Yeah. Think? See? Good God. Good girl. Chicken. Chicken. Good girl. Come on. High five. High five. High five. Down. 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 Good girl. Okay, roll. Roll, roll. Roll. Good girl. Okay, up. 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 And spin. Spin. Good girl. Spin. Spin. Good girl. Jump. Good girl. Sit. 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 Go. Go. Bring it. Bring it. Drop. Good girl. Come on. Drop. Good girl. Drop. Good girl. Good girl.